Assalamualaikum guys, bersama saya sekali lagi dalam Zul SOM Lisis. Baiklah guys, seperti dijanjikan, hari ini saya nak memasang iaitu line spoiler ni. Saya nak pasang stiker untuk motor VF3 saya. Ok, nak tahu stiker apa saya akan pakai? Ok, baiklah guys, saya beli stiker ni. Model dia RCB . RCB Racing Boy. Ok, saya beli dekat Padang Serai, harga RM18, harga sebenar lah RM38. Ok, tanpa membuang masa lagi, jom kita. Okeylah guys, kita dah siap di bahagian hadapan. So dia macam ni hasil dia. Nice. Okey. Kita pasang belakang pula. A few moments later. Okay guys, kat sini ada benda yang tak kena. Stiker ni telah bubuh 1, 2, 3. Dia ada masalah sikit. Masalah. Tapi saya beli ni, size dia rim 17. Size rim dia lah 17. Tapi bila nak bubuh dekat adik 17 in size sport rim 17. Bila nak masuk ni, dia macam terlebih lah. Haa, nampak? Dia terlebih. So, kita kena bubuh sebelah sana bagi cukup. Baru nanti kita akan top mana yang tak cukup tu. Kita sambung sikit-sikit lah. Nanti baru boleh nampak elok kan. Ni kalau sambung ni, sambung semua ni, ni tak sampai dah ni. Ni dah lebih dah. Terlebih. Okay guys, macam ni hasil dia, depan belakang scoring RCB depan sekali, ada RCB. Okay, macam ni lah hasil dia.
Baiklah guys, terima kasih kerana menonton. Yang mana belum menonton lagi, jangan lupa like, komen, subscribe dan sebagainya. Terima kasih untuk hari ini kerana menonton video saya. So, kita jumpa di lain video insyaAllah dalam my channel SOM Soul.